Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Saya berada di belakang rumah dan belakang yang penuh dengan pokok-pokok tumbuh-tumbuhan yang ditanam. Okey, rupa-rupanya setelah PRK Pelangai selesai, rupa-rupanya diketahui bahawa ada beberapa sebab utama kenapa BN menang dan kenapa Perikatan Nasional kalah di Parlimen di PRK kali ini. Nombor satu ialah kesilapan sendiri daripada Perikatan Nasional apabila membawa Sanusi masuk ke dalam kempen di Pelangai, dan kesilapan berlaku menurut semua rakan-rakan dan pendapat-pendapat daripada pakar-pakar politik. Mereka kata Sanusi salah percaturan kali ini apabila dia tetap menggunakan perkara yang sama, cara yang sama, iaitu dengan mulut yang agak celupar, agak berani. Dia membawa di sana dan orang di sana tidak suka dengan perkara itu. Apatah lagi diberikan penjelasan oleh rakan-rakan yang lain, apabila Sanusi cuba untuk mengenakan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim tentang ucapan Datuk Seri Anwar Ibrahim di UNGA, United Nations punya acara tu, yang di mana dia cuba untuk condemn Perdana Menteri, tetapi nampaknya orang-orang di sana tak suka dengan cara itu. Akhirnya kantoi pula Sanusi waktu itu. Dia kata tak dapat sambutan, tapi rupa-rupanya ada saksi mata di sana yang dapat membuktikan bahawa Datuk Seri Anwar Ibrahim punya ucapan mendapat liputan, mendapat penghormatan yang cukup tinggi daripada perwakilan. Okey, jadi itu antara kesilapan-kesilapan yang telah pun dilakukan tanpa disengajakan, tanpa disedari oleh Perikatan Nasional. Jadi nampaknya kehadiran Sanusi tak berbaloi langsung di sana. Itu seterusnya. Yang kedua ialah ramai orang mengatakan sentimen yang dibawa oleh Muhyiddin Yassin, ketika beliau berkempen, iaitu sentimen untuk mengubah kerajaan Pahang, tidak berhasil dan tidak disukai oleh pengundi-pengundi di sana. Kerana apa? Kerana mereka tidak mahu untuk kerajaan ditukar. Mereka belum bersedia untuk menukar kerajaan. Apa yang mereka mahu ialah hanya untuk mencari wakil rakyat bagi Dun Pelangai. Tapi untuk mengubah kerajaan, mereka masih belum bersedia. Jadi itu agak keterlaluan bagi mereka untuk mahu menukar kerajaan pada jangka masa yang tak sesuai. Jadi sentimen yang dibawa oleh Muhyiddin membawa padah, dan sentimen ini akhirnya menyebabkan, kalau kita lihat, sentimen itu telah menyebabkan kekalahan mereka. Seterusnya ada orang jatuh. Okey. Seterusnya, ya tuan-tuan dan puan-puan, sentimen yang dibawa 3R juga menyebabkan kekalahan, kerana orang-orang bukan Melayu tidak suka dengan sentimen 3R yang dimain-mainkan ketika kempen. Okey, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, hari ini 7 hari bulan Oktober 2023, hari Sabtu, iaitu PRK untuk Dun Pelangai, yang mana penyandangnya dulu telah meninggal dunia akibat daripada satu nahas pesawat. Okey, jadi tuan-tuan dan puan-puan, baru sebentar tadi saya telah melihat kepada satu keputusan undian yang telah saya buat di dalam channel ini
untuk bertanya pendapat kepada semua penonton di dalam channel ini. Pada pendapat anda, siapa yang menang dalam pilihan raya kali ini? Pilihan raya kecil untuk Dun Pelangai ini. Jadi anda boleh komen di ruangan komen siapa yang menang pada PRK kali ini. Setelah saya menunggu lebih kurang lebih daripada 10 jam undian secara terbuka itu, nampaknya memang betul ramai sekali yang mengambil bahagian, ramai sekali yang ambil peduli tentang PRK kali ini. Pada ketika saya melihat keputusan itu, ada lebih daripada 2,400 orang yang sudah mengundi. Kalau ini dikira sebagai majoriti, dah boleh menang. Dah boleh menang pun, majoriti 5 orang pun dah menang. Apalagi 2,000. Daripada 2,400 orang yang mengundi ini, didapati lebih daripada 85% mengatakan bahawa PHBN menang di Dun Pelangai. Manakala Perikatan Nasional, calon Perikatan Nasional PAS pula, yang amat mengejutkan dan menghairankan saya kerana keyakinan mereka untuk menang itu, tapi rupa-rupanya bila keluar saja keputusan, keputusan itu amat mengejutkan. Keputusan amat mengejutkan kerana didapati bahawa Perikatan Nasional kalah teruk. Hanya dapat 11% saja daripada undian yang banyak itu. 11% saja mengatakan bahawa PAS, Perikatan Nasional, boleh menang. Yang selebihnya kalah. Aduh, kesian jugalah. Kesian juga, nak buat macam mana. Tapi kalau tengok daripada undian ini, memang dah boleh disahkan kot. Memang dah boleh disahkan bahawa Perikatan Nasional kalah di Dun Pelangai. Dan PHBN menang di Dun Pelangai. Dan saya pun fikir melalui desas-desus, berita-berita, perkongsian daripada rakan-rakan menyatakan bahawa ya, melalui pengamatan mereka di dalam kempen-kempen pilihan raya, didapati bahawa calon Perikatan Nasional tidak mendapat sambutan dalam ceramah. Sebab itu kata mereka, kerana dia tak dapat sambutan waktu ceramah, dia kena buat plan B. Plan B dia ialah buat kempen dari rumah ke rumah. Dia pergi rumah ke rumah buat kempen. Buat kempen. Dan ialah memanglah, walaupun kalau dari rumah ke rumah, memanglah kita tahu orang akan menyambut dengan baik. Takkanlah tetamu kita tak sambut dengan baik kan. Jadi walaupun calon daripada Perikatan Nasional kata dia yakin boleh menang kerana sambutan yang positif waktu dia lawatan-lawatan itu, saya fikir itu tidak boleh dipakai untuk menjadi satu petanda aras bahwa dia menang atau kalah. Kerana orang memang kalau tetamu disambut dengan baik. Dengan nadi suara rakyat, bagaimana channel ini? Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Kita jumpa lagi. Bye-bye.